Kancing kau bodoh. Biasa lah di, mula-mula tu malu-malu lah. Nanti okey lah tu. Kau siap kau. Peluang ni, peluang. Aku pastikan di kau kembar. Anak kita kembar macam aku. Kau siap. Lepas ni pakai, pakai kain batik ya. Fun bang, fun. Nampakkan jadi. Allah, mana ada. Saya sudah pakai kain batik je malam ni. Kau pergi mandi dulu. Sekejap, aku connect dulu. Oh, connect dulu. Sudah mandi. Hey, thank you Alifa. Apa? Apa saya buat? Saya nak uihoi. Jadi yang rosakkan Bazil. Eh, rasa macam biadab pula cakap orang korang baring. Thank you, Nisa. Amat Zaddy main game ke tak? Tak, Zaddy tengah setting movie. Apa yang saya nak tahu? Siapa pun tak kenal. Saya pun tak kenal awak. Jahap, Zaddy tengah setting. Lepas setting ni, dia pergi mandi. Dekat coket je. Dekat kucing. Dekat-dekat je. Dekat-dekat je. Esok kita balik rumah. Success. Dah. So, sweet, tengok movie sekali. Sementara bujang. So, esok tak ada macam ni dah. Nak baby boy ke baby girl? Jelas lah dengan Bazil. Awak ni lelaki ke perempuan? Awak perempuan tau. Mana boleh macam tu? Mana boleh jelas-jelas? Cepatlah. Wah, tengah ni. Tak, cepat pakai kain batik. Kamu nak adik boy? Adik? Anak? Bodoh sial. Ni siapa tu ni? Iwan ni siapa tu? Nah, buang lah. Kenapa gelak? Kamu lah start look lah. Saya start apa? Oi, pakai cap rosak rambut dah. Betul lah. Orang mandi kena pakai cap plekat, cap batik. Kau mandi tak pakai apa-apa pun korang ni. Kau mandi togel lah. Mandi kena pakai kain. Allah Akbar. Tu otak kuning. Ha? Saya salah. Ustaz live. Mana Ustaz? Ah, Ustaz Zul. Mana Ustaz Zul? Ngantuklah Ustaz. Mandi kena pakai kain. Baik lelaki, baik perempuan. Tahu? Janganlah masuk toilet, fung, buka semua. Okay? Orang tu betik apa? Double meaning. Eh, lambat Andy. Stuck. Tak, wifi kat sini pun tak cun. Aku tengok speed dia pun tak sampai 100 tadi. Bukan nak screen mirror ni ke? Success. Okay. Eh, cerita apa best? Cerita hantu. Nombor bilik.
Ustaz nak datang ke? Sempit lah Ustaz. Orang nak main kejar-kejar ni. Under Paris. Cerita pasal apa tu? Vina tak nak. Vina. Vina tak best. Cerita apa best? Ni ada kat Netflix. Cerita apa best? Jerung. Cerita hantu lah. Cerita hantu. Cerita apa best? Seksa kubur. Tak best. Mana Zaidi? Zaidi tak ada. Dah tak ada dah. Sedekahkan Fatihah untuk dia. Cerita apa ni sah? Cerita Janam-Janam. Ui lama tu Hindustan. Lama. 9 bangun tidur. Esok pukul 9 kena bangun. Zaidi ada. Dia tengah setting. Ni ha. Ha. Dia tengah setting movie untuk saya. Lepas ni saya diam lah. Kejap je. Kau tunggu kejap. Malam Jahanam. Tak. Ni bukan Zaidi. Ni Bazil. Bazil kau cerita trailer. Tengok. Okay, sekejap lagi saya tengok. Sekejap saya tak gambar. Saya tak hafal lah. Tak pun awak DM. Dia tak payahlah. Saya tak gambar. Cerita apa Alifah tadi? Sekejap eh. Saya tengok. Adik dia ke? Korang tengok ni korang. Korang tengok ni. Saya pin. Adik dia ke? Dia saya adik Zaidi. Saya adik Zaidi. Saya comel tak? Abang Rizan. Saya comel tak? Saya adik. Saya baru 21. Bismillahirrahmanirrahim. Saya adik. Ini abang saya. Abang saya tengah setting buka movie. Abang Rizan, terima kasih banyak ya Abang Rizan. Ada orang dengki. Uncle, datuk. Dengki. Tok Abah Rizan. Dia cakap kita adik. Adik ikut muka belah mana? Dengki. Saya adik dia lah, Abang Rizan. Janganlah marah-marah, abang. Ui. Hello, bro. Cahaya Market Gulim. Ha? Cahaya Market Gulim. Ha? Cahaya Market Gulim. Cakap apa? Tak faham. Kat Market Gulim. Gulim? Ha. Cap ayam market kulin apa? Cap ayam market kulin ayam dia sempoi. Esok saya buat review ayam dia. Review? Ha. Review apa? Air? Ha. Air apa? Ayam dia terpadu. Ayam padu? Nescafe dia memang melekat. Mana tu? Sekejap. Awak, nama awak? Nama saya Isa. Isa. Nama saya Zaidi. Awak comel lah. Awak jual air ke? Awak ada mana? Saya duduk dekat Kulim juga. Kulim? Hmm. Awak bolehlah pergi try kat. Awak pergi market Kulim lah. Tak nak. Saya tak boleh keluar rumah. Mak ayah saya tak bagi. Awak? Tak tahu mak ayah saya tak bagi. Nanti saya merayau.
Awak ada lesen dah? Awak ada lesen dah? Awak? Awak ambil dah saya kat sini? Tak, saya pun tak ada lesen lagi. Sama lah, kita sama lah. Saya nak tidur tengok muka awak lah. Good night. Awak pergi lah try kat Cahayat Market Kulim. Tak boleh keluar rumah. Kenapa? Tak, Isa ni tak faham ke? Saya tak boleh keluar rumah. Kenapa? Tak tahu. Mak saya tak bagi sebab saya lesen kecil lagi. Lesen awak tak ada? Saya tak ada lesen. Saya kecil lagi. Mengapa lah? Saya tengok ha? Muka. Saya tengok muka berjanggut lah. Awak cakap saya tua ke? Ha? Awak cakap saya tua ke? Berjanggut lah tu. Awak nak cakap saya tua ke? Awak nak cakap saya tua ke? Macam autism je. Awak nak cakap saya tua ke? Jawab soalan saya dulu. Awak ni autism ke? Duduk cakap berulang-ulang ni macam autism ke? Budak ni. Pecah budak-budak ni. Aku tengok hamba macam autism ke? Ya. Kau ejek aku eh? Ha. Tak baik tau ejek orang. Sebab hang cakap tu berulang-ulang. Biarlah. Ha, orang kulit betul ke? Awak tak jawab soalan, saya tanyalah banyak kali. Ha, orang kulit betul ke? Awak tak jawab soalan, saya tanya banyak kali. Macam awak autism je. Awak tak jawab soalan, saya tanya banyak kali. Awak ni orang normal ke apa? Awak tak jawab soalan, saya tanya banyak kali. Saya Awak tak jawab soalan. Apa? Ha? Nak suruh saya jawab apa? Saya pun lupa soalan saya tadi. Saya soalan apa tadi? Korang, soalan apa tadi? Tolong take screen. Isa? Ya. Oh, ajak match. Isa dah jawab umur berapa? Isa study or working? 30. 30? Ha. 1994? Ha. Sama lah Isa. Awak pun umat 30 lah. Ha. Sama. Awak duduk mana? Saya duduk Kuala Lumpur. Tadi kata Kulim. Saya tipu je. Betul ke awak duduk Kuala Lumpur? Ya. Ni apa? Nampak rumah saya. Dekat dengan jalan raya. Tadi awak kata awak duduk Kulim. Saya tipu je. Betul ke awak tipu? Hmm. Tukar awak tipu. Macam tak percaya je. Saya tipu je dah Isa. Isa ni saya cakap sekali je lah. Saya tipu lah. Jangan tanya banyak kali. Ha. Kau rembat nanti kan? Ha. Tolong tengok skrin tu. Isa cakap apa? Tetek skrin. Tetek skrin tu apa? Bagi like cukup 1K. Bagi like cukup 1K tu apa? Nanti 1.7 saya nak buat campur tempat tua. Isa? Ya. Isa comel lah Isa. Memanglah. Ada girlfriend dah? Ada. Wow, siapa nama dia? Nur Ain. Nur Aini? Ha. Aini ke Ain? Ain. Ain? Hmm. Saya ada kawan nama Ain kat dalam ni. Ain, your boyfriend. Tangkap dia, bawa balik. Hey Ain, mana kau? Malulah Zil ada orang. Ai, tengok so, gambar wek. Masuklah ramai-ramai sikit. Tengok gambar wek. Live kita. Ha? Masuklah ramai-ramai sikit. Nama awak Ain, nama Isa X Ain. Eh korang, Ain dah ada boyfriend eh? Oh. Dengar cincin saya. Ui! Thanos. 2000 saya jual. 2000? Ha. Murah. Eh itu sepatutnya 10,000 tau. Mana boleh jual 2,000? Saya je 2,000 je. Eh, jangan-jangan nanti rugi. Jual 10,000.
Awak ada duit RM10,000? Tak ada. Saya ada RM1,000,000. Nak beli? Tak, awak jual RM10,000 saya beli. Awak nak beli RM10,000? Masuklah 40 orang. Ha? Masuk orang ramai sikit lah kita. Ha? Awak cakap dengan saya ke awak cakap dengan orang lain? Dengan awak lah. Saya suruh, awak suruh saya masuk live awak? Ha? Ni? Awak? Ya. Yeah. Awak ada lesen memandu dah? Belum. Takkan belum ke? Mak saya tak boleh keluar. Saya anak emas. Mak saya saya duduk rumah je. Anak emas? Anak emas. Anak kesayangan. Iya ke? Ya. Macam tak percaya je. Saya cakap ya lah. Awak nak saya marah ke? Nak. Marah lah sikit. Ha? Marah lah. Kau faham bahasa ke tak ni? Bagi gear sikit, gear. Eh, pandang sini. Pandang sini. Kau dengar tak? Faham bahasa tak? Bagi gear sikit. Oi, oi. Hai, Isa. Gurau. Bagi gear sikit. Kurang. Belasannya lah kurang. Dia tak lain koyak. Ah, marah buang masa je. Tetek skrin lu bagi cukup satu ke. Siapa minta-minta tu? Biarlah orang nak buat tak nak buat. Ha, monyok. Yang ada tetek skrin tu siapa dia? Minta-minta tap-tap lah, nak give lah. Jangan macam tu. Orang nak bagi orang tahu lah. Iyalah. Faham? Yang minta-minta. Jadi kalau cakap apa? Kalau connect. Kau screenshot dia sekali. Kalau connect apa ni? iPhone. Tak boleh pasang Netflix ke? Oh ya. Yeah. So kena pakai iPad ni. Isa. Isa ke Dennis nama awak ni? Isa. Dennis ni siapa? Yang tu nama kat TikTok je. Awak tipu eh. Awak bukan macam ni sebenarnya kan? Sebenarnya awak okey kan? Biar awak jujur. Isa. Okay, sekarang awak kalah, awak kena punishment. Orang dah bagi gift tu, 28 awak dapat. Awak kena buat punishment. Boleh? Isa, jangan lari, Isa. Jangan lari. Nak screenshot bagi tahu. Ni koyak bodoh ni, dia pun lawan. Dia pun koyak siap ni. Kau cari balik budak tu. Kenapa dia belah? Dia belah tu. Aduh, aku baru nak suruh kawat. Kau ada Android je? Tak ada. Kalau Android boleh. Ah, koyak aku. Dah lah screenshot muka aku bodoh. Mana-mana Adi? Ain mana Ain? Ain? Pergi cari boyfriend kau tu Ain. Fa'ain mana? Fa'ain. Ain? Mana Ain? Ain Roslan? Pergi ambil boyfriend kau tu, bawa balik. Merayau orang malam. Saya bukan Izaidi eh. Saya bukan Izaidi. Saya kawan dia. Izaidi tengah mandi. Yang tak elok semua datang dari saya. Allah Allah. Setting jadi macam ni juga ni. Saya bukan Zaidi Aziz. Saya kawan dia. So saya minta maaf. Sekejap lagi dia datang. Dia keluar sekejap. Cuba Muhazir. Aku dah ada girlfriend je. Mana boleh buang suka hati. Kau ni pun. Allah. Rimas, sejuk. Tak boleh move on kau. Tak boleh move on lah. Koyak lah. Dia... Uish. Macam tu, lepas tu dia gerak.
Koyak pula aku. Sejuk. Razif dia pun dah dawek. Nah, saya kena cakap saya dah dawek. Kau tak jatuh areng saya. Eh, sejuk tu. Hmm, dia dah dawek logis tadi. Zil lah autism. Thank you, thank you. Siapa kau? Bukan, ni orang sini. Wistu. Assalamualaikum, Kak. Ha? Salam. Kakak kat mana? Kakak, Kak? Aduh. Buat tanya tu tudung Aida Jumar ke? Tudung Fazura ke? Best juga lah rosakkan aircon orang ni. Muka kau menakutkan. Nama TikTok Maksu tu, Zil. Ui, seram. Kau posing macam tu. Hello. Hello. Bye bye. Body tak tahu. Diam lah korang, jangan buat. Jangan record. Kita enjoy-enjoy je. Lepas tu, jadi sambung. Saya nak tengok movie. Ah, sejuk lah. Macam tu je. Macam tu je, Zil. Kenal orang. Yelah, Rika. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mana bang? Abang cikgu ke bang? Kerja batik ni bang? Eh, bukan cikgu. Saya tukang kebun lah. Oh. Wah, ajak match bang. Try. Try. Ramai view ni. View abang? Saya kosong. Saya 5 je bang. Oh, okey tu. Oh, power je. Apa power bang? Tak ada. Saya baru main TikTok ni bang. Saya minta maaf. Abang ajar sikit. Kenapa bang gelak? Ha? Kenapa gelak? Kita baru juga. Ah, samalah. Sebab saya artis. So, ramailah view. Oh. Abang screenshot lah abang. Saya artis bang. So ramai lah follower. Ni rasa view sebelah ni masuk ni. Ramai ni. Kawan-kawan saya semua supportive bang. So korang bagi abang ni gift sikit. Bagi dia rasa 20 point. Betul. Saya boring-boring bang. Tengah syuting ni nak tidur. Esok ada lagi. Oh. Eh korang jangan bagi sini, bagi sana. Jangan macam tu bang, malu saya. Eh tak bang, kongsi. Terima kasih. Ramai yang bagi gear. Terima kasih lah kawan-kawan sebelah. Sama-sama, terima kasih korang. Diorang cakap abang cikgu Hafizuddin. Tak. Saya pembantu pendidikan kelas. Oh, kira cikgu kepada Isa lah ni. Isa? Ada tak murid nama Isa? Isa Danish? Danish Isa? Tak ada. Mikael ada. Cikgu kat mana tu? Sekolah dekat Tanah Merah. Oh, Tanah Merah. Isa tu kat Kulim. Oh. Okay, faham. Abang dari mana ni bang? Saya Kuala Lumpur bang. Kuala Lumpur. Abang Kelantan. Tanah Merah Kelantan. Tanah Merah Kelantan. Isa Potis yang member abang ni.
Diorang semua baik, baik bang. Diorang semua baik. Saya sayang diorang bang. Betul lah. Ya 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 ya. Nak nak follow lah dia orang ni. Nak follow bang. Follow je dong baik. Tapi abang dah kahwin? Dah. Alhamdulillah. Sebab diorang ramai tak kahwin lagi kat sini. Boyfriend pun tak ada. Kita orang kawan-kawan bang. Oh. Tapi seronok lah kalau macam ni. Seronok. Abang, saya kalau abang, kalau abang jumpa Isa, abang protan dia eh. Kenapa dia nakal eh? Dia nakal lah bang. Koyak saya tadi bang Isa tu. Eh, kawan ni cikgu juga? Bekas. Boleh ke? Cikgu kat sekolah mana? Cikgu sekolah. Rahsia lah bang. Malu lah bang. Mana saya cakap, just cakap daerah je. Dun Pandan. Ah, Dun Pandan. Tempat dekat KL lah. KL. Kenapa tak lah, bang? Saya bukan cikgu lah. Kan cakap artis saja. Betul lah. Ya. Saya artis. Sekarang memang lah tak make up lagi bang. Esok saya make up handsome. Okay, nanti ni apa ni, up satu dekat WTT nak tengok. Abang tengok lah sekarang. Ya. Sekejap kita tengok. Yang dalam WTT tu saya make up. Ini saya buang make up jadi macam ni abang, awuk sikit. Nur Hazika, doakan saya murah rezeki. Ya, ya, insyaAllah. Terima kasih Hazika. Kenapa korang gelap? Korang ajar korang. Ha? Saya ikhlas, betul cakap. Saya memang tak ada view, kosong tadi. Fikir betul bang. Kawan-kawan saya buat baik semua. Itulah, fikir dengan abang ni terus ada sampai 14 tadi. Terkejut lah. Pertama kali. Syamimi, Syamimi. Apa awak cakap tu Syamimi? Awak ni korang ajar Syamimi eh. Minta maaf bang, ada ni lah ni. Syamimi ni. Ada dia cakap macam ni. Dia menyamar bang. Ira, dia menyamar sebagai, dia menyamar apa tu? Korang balik sini korang. Korang balik sini. Tak payah, tak payah tanya. Saya tahu eh. Aku check eh, aku check eh. Korang balik, sini balik. Tak apa, duduk je. Menyamar apa semua, korang hajar korang. Cepatlah, bagi tahu nanti saya tak baca. Saya baca dia diam je, saya senyap lah. Terima kasih bang. Eh, seronok lah fikir dengan awak ni. Tak lah. Saya biasa-biasa je bang. Tapi saya dah ada, saya dah ada 8 drama, movie 2. Weh, untungnya kawan dengan artis. Nak tumpang lah. Ni lah saya bang. Ya, ya lah. Saya nak, saya suka borak-borak dengan viewer. Oh. Ya, tolong apa ni? Wih. 50 view. Wih. Wah. No bang. Saya dapat 50 view. Oh ya, yeah. Screenshot. Ya, ya, ya. Dah. Oh, dia artis. Dia pernah redundant tu bang, jangan tertipu. Wih. Ha? Siapa cakap tu bang? Tak ada, tak ada. Abang bagi tahu je, saya nak block. Korang janganlah pecah rahsia korang ni. Tak nak diam lah. Nak bawa saya maju abang. Orang sebelah baik orangnya. Saya nak mengajuk abang. Diorang pecah rahsia abang. Biso do cikgu. Tak ada biso ni, biasa je. Dia baik bang. Bang saya gurau-gurau bang eh. Ya ya ya, tak apa. Biasa je. Allahuakbar. Terima kasih. Allahuakbar. Apa jatuh tu? Saya lupa layan kita orang. Eh, first time. Ikhlas cakap saya first time dapat baca komen yang macam ni. Komen apa? Diorang komen apa, berpelik ke? Tak, komen laju. Oh, komen laju. Ha. Alhamdulillah, bang. Ya tu, rezeki daripada abang juga. Eh, tak. Saya sebab je, bang. Rezeki daripada Allah, yeah, bang. Nur Hazika, saya follow cry. Eh, nanti follow-follow lah. Saya follow balik. Follow TikTok dia, bang. Bazil. Okay, okay. Bazil. Saya dah follow tadi. Mia, saya follow.
Okay, terima kasih yang bagi gift. Dia baik bahasa ke gurau, suka bagi nasihat ke gurau. Patutlah dia. Bajet apa bajet? Patutlah dia ramai view. Dia pun kelakar orangnya. Dah, saya tak pasti dia menyamar sebagai apa dia. Saya duduk. Kan. Ya Allah, akilah. Saya duduklah. Apa? Saya duduk. Tak, ada orang tegur bajet minum duduk. Ya, saya duduk. Sayang, dorang enggak saya bang. Itulah, terima kasih. Nak panggil abang apa ni? Abang handsome je lah. Abang handsome eh? Baik abang handsome. Ustaz pun masuk sini. Biar betul rasanya view abang ni rasa tak kurang 300 ni sebab ramai sangat masuk CD ni. Terima kasih Ras bagi perfume. Terima kasih berkongsi rezeki Ustaz. Apa gelap? Cuba-cuba korang bagi abang ni menang. Zahra Ismail Ustaz tu satu TTU satu kat abang. Sejuk lah. Wih, rajinnya saya tak sempat nak baca. Siti. Wih, terima kasih. Allah love you. Meningkat. Wih. Alhamdulillah, rezeki Allah. Alhamdulillah. Wih, dah sampai 100 view. Wih, 100 view. Ya ke bang? Ya Allah. Bang, ada double chin lah bang. Koyak lah saya. Ya, awak memang handsome. Tapi saya tak tahu. Ya Allah, terima kasih Ras. Terima kasih. Apa nama ni? Saya Mira Abang. Saya Mira Abang. Sekejap ya bang. Hello. Cek kita ni. Kita minta izin. Allah ramainya view, ramai banyaknya like. Thank you korang. Thank you Nisa. Saya excited sangat dapat like macam ni. Betul. Alin, Fatin, Kasiato, Zihan, Raj, Aisyah, thank you. Bang, saya keluar dulu ya, bang. Ya, terima kasih banyak ya. Bang, hati-hati bang di jalan raya. Di saya kat rumah, tak apa. Oh, esok-esok. Ah, insyaAllah. Bang, bye bang. Okay, terima kasih banyak ya. Okay, bang. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, okay, jadi saya follow TikTok. Izaidi ya. Bang. Tak pun ada. Bye bang. Okay, bye. Sayang pula tak tinggal. Sayang pula. Thank you korang support abang sebelah tadi. Bagus korang ni. Bagus. Nak lagi ke? Terus kesembang kau Muzil. Memang iya. Random lagi. Sekejap. Send TikTok Universe. Benda ni.
Eh, tak ada apa-apa lah Syamimi. Saya pun fun-fun yang tadi. Jangan ambil hati eh korang, jangan terasa apa-apa. Sebab saya yang bercakap. Saya bercakap. So kalau andai kata tutur kata saya kasar ke silap ke apa, saya minta maaf tau. Zihan, dia random. Saya pun kalau boleh. Saya tak guys. Yang paling penting, minta tolong Ain. My boyfriend. Ni hao. Ni hao ma. Tak boleh pilih. Tak boleh pilih kakak kucing. Dia random. Kalau boleh pilih kawan-kawan je kot. Saya tak tahulah, saya tak tahu jap. Saya check. Tak boleh pilih. Sekejap eh korang. Dia buat apa tu? Korang dia buat apa tu? Lari. Set. Ya Sena, Zaidi busy. Kejap. Ya Sena. Saya baru tahu nama didaman tu senang. Jom, lepak korang lah. Dah makan belum? Saya tadi... sesi kedai. Beli roti. Beli kofok. Abang Zaidi kejap eh. Kejap. Nanti Abang Zaidi tak cover. Sekejap je. Tahu. Boleh. Tak tutup. Hei. Ini pakai filter ke apa? Kamu teman Pok DK? Ha? Tak, sekejap lagi saya balik. Sekejap lagi saya balik. Nisa, saya belum makan lagi. Jadi sini. Next. Tak dapatlah orang Melayu. Jangan yang pelik-pelik Zil. Eh, tak. Saya tahu, saya behave. Mas? Tak ada mas. Kamu tidur situ ke Zil? Esok pagi baliklah. Yang nak nyesa tadi Zil. Tak ada. Saya nak borak dengan dia tapi dia dah lari dulu dah. Suruh dia punishment. Dia lari. Assalamualaikum Naura. Baik. Baik Anja Aini. Baik. Assalamualaikum salam. Okay, saya try eh. Saya try bontal. Jom. Macam ni bontal? Macam ni eh? Sir! Bahagia kau buat. Assalamualaikum, bang.
Pergi mana bang? Ada bandar. Bandar mana bang? Bandar Kuala Nerus. Kuala Lurus? Kuala Nerus? Nerus. Nerus. Ah. Nerus. Oh. Fikir. Tercedok nanti kau bang. Kalau joget ya, cedok. Cedok nanti, pisang. Ya, biar main eh. Betul. Biar main eh. Betul. Cedok nanti bang. Eh, dah baik ke? Kasih. Eh? Biar eh. Biar main eh. Biar cedok-cedok eh. Kalah lari bang, kalah lari. Jangan lari, jangan lari. Nak gerak bagi salam dulu. Dah apa bang? Mula bang. Thank you Nisa. Thank you. Bawa Nisa. Tepak tu. Lepak. Berapa orang ramai? Ramai lah. Sekapung. Dok Terengganu, korang. Saya borak dengan dorang sekejap. Abang-abang, nama apa bang? Mac apa ni? Nama saya Amir, joki TikTok kan. Oh, nama awak Amir? Ni Amir. Amir dari Terengganu, betul? Haa, betul. Hmm. Amir, belajar ke dah kerja? Haa, kerja. Kerja dah. Bukan Amir, tak kisah. Aiman. Aiman tak kisah. Bukan Amir. Macam Mimi ni dia tadi salah. Baik je. Ha, Vivi abang sini bang. Tak, saya tak bagi. Saya minta maaf lah. Tadi awak cakap sampai tercedok-tercedok saya marah. Bukan sikit je. Tak apa, kantor duduk belah sana siap. Saya cek. Cek sekarang lah. Jangan ingat saya tak tahu korang semua eh. Sekejap bang eh, saya tengah buat risikkan sekejap. Saya nak merisik sekejap, merisik pula. Patut. Okey. Mobil lagi gila masa banyak lah. Umur apa bang? Buat tahu bang? Baru habis? Oh, ni akaun awet abang kan ni? Dah. Ya. Oh, Azika. Pulang Azika balik. Azika balik. Biu ablah ye, mai ablah ni beki. Oh, Azika. Azika balik. Kalau kat gitu mu bang. Tak, saya selfish. Hari ni saya selfish. Saya minta maaf. Tu bangam. Weh, makin ramai. Oi. Wah. Oi, ini semua nak dah ke Nazira balik. Saya. Duduk sini. Nazira balik. Bukilah Nazira balik. Duduk sini. Mek bini mu tu balik je. Mek Yah balik. Mek Yah balik. Ramai ni. Jangan tetap skrin mereka semua. Kasih kalah abang ni. Kalau tambah wiki pun tetap skrin je. Kasih kalah. Kakak kucing balik. Biar ada main ni. Kakak kucing balik. Eza. Alicia balik. Mana tu balik gitu mah? Bini apa lah sekarang ni? Eh, bini saya ramai boh. Yang saya sebut tadi semua bini saya boh. Ha, pulang pun kau Nazira. Suka hati pindah-pindah ya. Betul ramai kena balik. Awal. Oi, bang ni laju bang ni komen. Dok dah nak baca ni. Cuma tengok. Banyak bodoh. Nak kena baca. Tak betul sikit ni, Ma. Payak. Oh, dah. Nanti bazir balik. Atau balik lah. Bazir balik ke apa? Asal balik duduk sini lah. Duduk sini. Bazir? Suruh bazir balik? Korang nak tahu tak bazir bagi korang paus? Berapa? Lekar ramai. Berapa? Berapa bazir? Bazir tu nak tahu tak dia bagi awak paus? Kau ingat leka ni.
Eh, ramai view awak eh. 56 orang eh. Ramai apa? View apa? Dia dah lah. Haa, view awak ramai eh. Nawak abang ni. View abang banyak lagi se. 300 view abang. Nak nawak tak? Oh. Haa. So slow lah. Cakap apa tadi? Ui, 62 view awak eh. Ramai oh. Dah. View abang. Cakap lah, tap-tap screen guys. Tap-tap screen. Cakap yang tu. Please. Tap-tap please. Ha. Cantulah. View ramai. Tap-tap-tap-tap. Booster. Minta booster. Terima kasih Bazi lah. Bazi tak faham. Bazi. Isu. Tadi kan saya ada sini orang nak duduk berhiti mah. Ada joget. Assalamualaikum bang. Baru nak joget apa bang? Tak apa, tak joget-joget lelek ah. Bye. Okay, salam kawan-kawan. Ha, okey bang. Elok jangan ambil lewat. Okey. Okey, bye. Assalamualaikum. Wassalam. Thank you korang. Oh. Curang. Ha? Pantang nampak lelaki handsome je, pergi kat sana. Pantang nampak lelaki handsome je, pergi kat sebelah. Ha? Curang siap. Dahlah kau. Kenapa Man? Kau main bola tak pandai Man? Tadi aku usia je kau main bola Man. Kau kena banyak belajar lagi Man. Nak lagi? Lagi jap. Jap eh. Kita buat lagi eh. Itu balik. Eh macam kena. Malu kau bang. Ah, malu. Bukan malu gugup. Dalam live tau bang. Kau korek gigi kau telan. Malu kau. Ah. Eh bukan malu gugup. Ah. Kau korek gigi kau telan ni kenapa bang? Kau jentik lah. Haa. Silap lah tu. Wah. Bapak ramai lah orang tengok ni. Berapa orang cakap? Berapa orang? Cakap biar benar. Kau yang baca Al-Muq time tu lari kan? Bukan. Salah orang. Tengok sikit muka kau. YouTube dengan tu ni. Ni yang baca Al-Muq lari tu di. Nyampai kopiah. Nyampai kopiah tu. Kita jumpa lagi orang tak kuasa Allah. Kau tak kau pergi, ah, kau tengok ni dia udah kau lari di. Aku ada juga mencagut dalam ni yang. Dalam beg kau ada. Lapar ke? Lapar. Lapar. Jadi lapar lah korang. Tu keropok ada. Kak, apa ni ada. Eh, nak tidur je makan cookies. Macam baby lah. Hilang. Eh, ada tak je? Ada. Apa lah? Mak kau tak bawa tu. Mak kau tak bekal kan? Tak bawa. Cita apa Zin? Cita hantu. Ada beg kuning tak? Tak ada. Eh, tak sebab ketak. Topi saya jatuh. Topi saya jatuh, so saya ambil. Ah, lagi sekali lah. So, last. Lepas tu kita passing kat tadi. Saya dah penat lah main live ni. Kau jual jadi? Kau jual sambal bilis ke? Kau jual sambal bilis ke? Hello? Hello? Hello?
Dia tengah apa? Dia tengah nak sleep call. Tu lah saya masuk pula. Dia mengharapkan mesti perempuan tu. Mesti dia harapkan perempuan kan? Jumpa. Biarlah. Makan yang tu di. Makan yang apa yang ada, keropok. Siapa awak? Hello? Tiba-tiba ramai yang... Tak. Saya landai. Ramai? Tak. Ada tadi, dia... Dia cari makanan dia. Dia tak jumpa. Dengar, Di. Kau membebel. Biar dia. Lapar. Tadi dah makan. Makan lagi. Tak nak. Siap lepak dengan korang. Kau ni kau saya record ni. Seronok korang ni. Ni korang. Salam Allah. Ni abang ni bang? Abang saya lah. Seperti lagi. Oh, handsome lah. Mana dah abang handsome ni. Ni motor apa bang? Motor LC. LC? Ha. Cantik lah cover set ni. Dari mana? Vietnam? Dah Malaysia lah. Cover set Malaysia? Ha. Apa purba putih. Ha? Putih purba. Putih purba? Ha. Oh, abang ni mana bang? Orang Penang. Macam motor saya kan? Orang Penang. Haa, Penang. Abang orang lah. Macam motor. Saya Kuala Lumpur. Okay, KL. KL. Oh. Abang Penang kena bang? Oh, Penang kat Matang Pau. Matang Pau. Okay, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang buat apa? Saya 22. Saya masih belajar lagi. Saya dekat rumah sewa. Oh, 22. Masih belajar lagi. Baru diploma. Tapi last sem dah. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Last sem eh? Last sem. Ya, muda lagi ya. Last sem bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang, kerja dah? Abang kerja dah. Baru 20. Oh. Saya dari sebelah. Weh. Abang sebelah main sini. Abang sebelah? Biasa abang dah gatai bang. Laju semua tu lah pasal. Laju lah semua pantang, lah. Diorang pantang tengok orang handsome bang. Menggeletis. Tapi mana ada handsome. Saya orang biasa lah. Abang handsome. Hei, korang balik. Balik ke sini. Balik. Semua pakai main sini bang. Tak tahu abang, abang handsome sangat. Abang letak gambar pun macam ni bang. Orang cair. Mana ada. Pantang tu pun. Main tengok nampak lelaki handsome kurus-kurus macam ni. Gerak sebelah. Itulah pasal. Melampau bang, bang cakap bang. Rimas lah cakap yang tu. Nampau ni. Aduh. Hampau masa sana balik kan. Ni semua main dari sebelah bang. Betul bang. Abang KWSP ada bang. Ada. KWSP esok-esok semua ada. Korang jangan tanya EPF dia korang. Melampau tu balik. Apa tanya orang punya tanya. Saving pula ni. Naik terus view bang. Tu kat sana. Biasa lah. Nak buat macam mana lah. Azim. Bazir duduk mana tu? Bazir, saya dekat KL. Kami tak mau kawan dengan orang sebelah. Bapak lah panggil balik. Tak apa mereka. Biarlah kat mereka. Mereka nak main. Bang. Ya saya. Penang makanan sedap bang eh? Sedap. Sini dipanggil Raja Makan. Saya kalau bercuti pergi Penang lah bang. Sedap. Betul. Rindu lah pasal bawah dia. Pasang bawa dah sedap. Saya selalu makan kak. Macam ni lah aku kena. Makan tapau buat kat tepi pantai depan tu kan. Makan. Betul. Sedap. Kat Bagan. Bagan lah. Saya selalu pergi Bagan kak tengok sunset. Sorang-sorang lah. Tak ada nak ajak awet-awet ke apa. Saya pun single. Ya ke bang? Berapa tahun nak single? Dah dekat 2 tahun lah. Weh bang, muka-muka yang macam ni tak ada awet bang. Tak ada lah. Try lah bang, siapa-siapa pun. Try je. Boleh. Susah nak bang. Nanti jadi macam saya bang. Saya masa cinta zaman sekolah dulu kan. Lepas tu saya putus. Lepas tu SPM saya, saya koyakkan apa slip tu. Lepas tu saya tak nak hidup lah bang.
Sampai sekarang saya single. Tu dia, dia pun melampau dia bang. KWSP saya banyak bang. jangan bagi tahu, nanti dorang kejar kau nanti. Ya. Bang, cari awek bang. Ramai ni awek ni. Tu semua perempuan kan masuk sana kan? Perempuan dia lelaki ada ni. Eh. Weekend lepak R lah tu. Try abang. Sekejap saya tak tengok saya try tengok siapa nyada kat sana . Nampak dorang ni. Macam-macam lah sini bang. Ramai-ramai tak tahu dia buat apa sini. Macam percaya orang sebelah. Okay. Oh. Aku tak mudah percaya orang. Jangan risau lah. Diorang cakap apa? Jangan percaya saya? Haa. Oh. Kau ajar. Dia pun usah. Dia pun abang kalau buat live, view abang memang macam ni ke? Haa? Tak adalah, biasa sikit lah kalau buat. Neslo Ais, Azika, balik. Nana Fahana, balik. Haa, Bazil balik. Era balik. Era balik. Neslo Ais balik. Miza balik. Lika balik. Alia balik. Balik. Panggil dia semua balik, bang. Panggil dia semua balik. Dah maghrib ni balik. Bazil balik. Hampa semua balik. Nabila sini balik. Balik. Nabila panggil balik. Balik kan? Nana balik. Dika balik. Senang Azika balik. Kau senang kau balik. Kau jangan nak merayau senang. Balik. Sekejap lagi Mu'ah turun. Sekejap lagi Mu'ah sakit. Habis apa balik. Aku hafal . Aku cakap tu aku hafal . Saya tak tahu balik. Saya kat sini dah. Balik. Dia pun nak dia faham. Balik. Balik, komen kat sini sunyi. Balik. Abang Rizan balik. Atira balik. Saya setia sini bang. Betul yang kena setia sini. Neslo balik. Dah tak nak lain korang, aku nak lain viewer sini. Lantak korang, tapi aku hafal . Hai korang. Apa hafal ya? Abang hai Roslina. Roslina mesti bagus. Zatira bagus. Saya follow abang, baik. Didaman ke? Didaman tu nama dia Senah tau. Senah. Era tak payah, Kau tak payah, kau melalut ke sebelah kan? Tak ada orang lah, dah risau. Atira tak payah, tak payah. Miza tak payah. Di nanti, aku boleh block kat Di, siapa-siapa yang aku tak suka Di. Boleh. Abang Ed lah moderator lah. Abang Ed moderator. Aku hafal . Kau jangan nak. Cik Bu, tak payah tak Cik Bu kau. Kau tadi orang pertama aku sebut. Abang ada tak sebut nama orang Di bang? Dah. Dah kecewa orang ada orang. Diorang pantang untuk lelaki handsome macam kau, diorang gerak. Syamimi dia ni ya? Saya Mimi? Kau panggil ya? Dia pun sama juga. Ni ada orang ni abang? Menggelatis semua. Ada awek je, ada lelaki handsome je pergi sebelah. Ni semua anak-anak saya ni, anak-anak saudara saya semua ni. Oh, ya kan anak ikan. Takal. saya jaga diorang ni. Duit sekolah pun orang bagi lagi, sibuk nak jantan sana. Duduk sini diam-diam. Bapak orang marah dah tu, ambil habis sebelah balik. Bapak orang marah dah tu. Duit sekolah pun orang bagi, sibuk nak the boyfriend. Dahlah. Balik. Tak payah. Abang ada Kuala Lumpur . Saya ni, di Kuala Lumpur dekat Kampung Pandan. Saya orang kampung. Oh, sumpah bapak. Betul? Orang kampung bang. Kerja pun tak lagi, masih belajar lagi. Oh. Kasi abang buka kamera seorang abang kan? Ha? Nasib buka kamera abang? Sat? Tengok. Diorang nak tengok muka kau ni. Tapi saya tak pakai filter lah, boleh tak? Boleh. Tak. Saya pun buka kamera sekejap. Saya buka songkok lah boleh? Saya pakai songkok lah. Boleh. Mana-mana boleh. Yang penting pakai baju lah. Saya masih pakai kamera. Azika, kau balik Azika. Kau tak nak gerak-gerak. Kau pantang tengok. Geram lah aku. Azika, kau duduk sini Azika. Aku hati je panggil seorang ni. Dia scam korang tu. Dia takkan buka filter, dia takkan buka kamera. Aku buka lah. Zoom bang. Mana ada zoom? Zoom bang. Mana tak nak buang filter ni macam nak tak? Haa. Mana ada zoom? Ui. Abang, kalau saya perempuan bang, saya try abang. Lagi duduk naik. Tak tahu lah. Insung bang. Muka abang macam member saya bang. Macam Taufik. Taufik? Macam kawan saya. Tak.
Patut pada. Hai dik, hai. Jom pergi sebelah. Pergilah, pergilah sekejap. Kenapa dia hampa ni? Hampa masuk tipu ni. Cakaplah. Assalamualaikum. Saya kat sebelah. Cakaplah macam tu, assalamualaikum. Saya single. Tak mau saya. Cakaplah. Oh, mak tu ada ada girlfriend, boleh kahwin. Eh, tak mau, muda lagi nak kahwin. Boleh. Janji-janji manis, lepas tu tinggal lah. Saya bukan macam tu kan? Alah, buatlah macam tu. Ha? Tak mau bagi janji, bagi bagi janji palsu, janji palsu, cakap dia nak kahwin, nak kahwin, lepas tu kau tinggal lah dia. Tak boleh. Boleh. Kita try buat. Budak tu buat. Wah ni. Tak ajar sikit je wah ni. Ah, ni ni kat mana ni rumah? Nak rumah? Oh, ingat dekat hostel. Saya duduk dalam UITM. Dalam? UITM. Kau hostel lah ni, asrama. Kat asrama. Ha. Rumah rumah staff. Oh, awak nak cikgu, anak anak lecturer. Ha. Oh, anak lecturer. Ke ke awak warden? Tak ada. Anak anak staff. Anak staff. Eh, korang. Government, government. Awak tahu saya suka copy apa? Tak tahulah. Nanti dong jawab. Nanti awak jawab macam ni. Saya nak copy nang awak. Eh, tak mau ah. Tak mau. Awak janganlah macam ni jual mahal sangat. Ha? Kau sampai 30 tak kawan-kawin macam kawan saya seorang tu nama dia Bazil. Allah kawin wei. Jangan macam tu. Duk reject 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 orang sampai 30 tahun tak kahwin. Ada peluang ke insya-Allah? Ada member saya seorang. Okay. Jangan reject reject orang bang. Bahaya bang. Mana ada saya tak reject orang ah. Ah, terima je. Kau pasangan ni melengkapi dia. Bang. Apa dia? Hmm. Pasangan ni melengkapi. Betul? Kan? Abang tak abang tak ready lagi ke? Abang tak nak ada seorang wanita yang boleh jadikan semangat untuk abang? Nak tu nak tapi tak ada rezeki lagi kan? Abang. Macam mana? Bang, dah ada ramai lah tu bang. Ha? Dah ada ramai lah tu. Jangan jadi member saya bang. Member saya, saya sebut nama dia eh. Bukan nak buka aib dia tau. Betul. Saya sebut ni pengajaran tau. Bang, panggil Haji Kuah bang. Member saya, ya, member saya nama Bazil tau. Member saya nama Bazil. Daripada umur 24 tahun dulu, dia sekarang dah 30 tau. Dia putus cinta, lepas tu dia tak nak terima perempuan. Sampai 30 bang, takkan kahwin lagi. Mampus sama hidup dia tu. Haa, kesian dia bang. Nama abang siapa? Nama saya Ana. Dia buat username tu, nama Ana. Ah, nama dia Ana. Nama saya Zaidi bang, panggil saya Zaidi. Oh, Zaidi. Hmm. Member dia tu kan. Kesian dia. Kesian dia, kesian. Saya pun tak tahu. Kita doakan dia dapat jodoh bang baik-baik. InsyaAllah. Mungkin mungkin dia trauma kot. Dia fobia ke tak tahulah kan. Tak abang yang Bazil. Eh, saya tengoklah nama saya siapa. Izaidi. Tak ada tengok. Izaidi. Haa. Bazil tu kawan saya. Yo-yo je. Kenapa? Tak tak nak. Kenapa nak tersegar apa? Aku tak pandai tersegar ni. Suara tak sedap. Dia pasal saya tersegar apa? Hmm? Ni pasal Zeta Skiro. Ah, silakan. Dia tak reti. Diorang nak minta-minta lah kan. Itulah. Izaidi muka cakap, lain. Cakap, cakap macam ni. Tak sekira dari saya hanya untuk isteri saya saja. Cakap yang tu. Tak sekira hanya untuk isteri saya aja. Okay. Nah. Ha. Kalau nak jadilah isteri saya. Ha, betul? Hmm. Zaman lah ni perempuan kena masuk minang dulu sebab lelaki semua pemalu lah ni. Eh, tak boleh. Awak perempuan tu kena. Tak boleh, jangan, jangan ikut budaya lain. Jangan, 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 jangan. Laki. Laki kena. Mesti saya kan isteri awak kan? Tak ada. Bazil tu kuat reject kot dulu? Tak. Bazil tak kuat reject. Bazil tu dulu dia dia jenis apa? Ha? Berbakti pada mak ayah lu kot. Wih, ya kau berbakti pada mak ayah. Hmm, betul. Saya dengar Bazil tu tahun depan dapat tawaran dapat ni, dapat tawaran datuk kau. Tak reject lah. Saya tak kenal. Apa tu tetek skin sama? Bang, bang, bang. Abang, bang, saya lah. Beli tak banyak ni bang. Best borang abang. Saya santai ya bang. Tengok abang sudah 24 lebih dah. Saya baru berapa bang? Lah, kita buat borak je. Nas. Okey. Lawa di.
Terima kasih. Okay, abang kat sana kerja ke apa? Saya? Haa. Saya belajar lagi. Kan saya baru 22 tahun. Oh, iya ke? Hmm. Oh. Saya oh, memang. Saya duduk tak kursi ya senang sikit lah. Sekejap. Bazir nak yang lawa-lawa je kot. Mana ada? Eh. Mana ada? Thank you, Nisa. Korang ni jangan lah macam tu. Apa? Oh. Kami je. Oh, dia sibuk dah. Artis tu bang, ya ke? Aku tak tahu. Saya jarang tengok-tengok cerita-cerita ke apa ni. Kau reject Azika eh? Terbaik, Nas. Kau reject ke? Siapa-siapa nak kau kat sebelah tu kau reject? Kau cakap apa? Eh, aku tak nak korang lah. Kau pergi balik, kau cakap yang tu. Artis Thai? Ya ke artis Thai? Dulu. Ya, jumpa. Dulu. Sekarang